Dedet TV KPM. Wah, emas, shilling emas. Oh, aku kaya. Gelang emas. Oh, aku kaya. Eh, Ia di teco lah. Hmm, zam zam, alikazam. Itu tu? harta Cikgu Juhaida yang punya. Cikgu, ha -ha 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 -ha. Cikgu Juhaida? Tak boleh jadi ni. Aku kena cari juga Cikgu Juhaida. Assalamualaikum, salam sejahtera rakan-rakan semua. Anda sedang menonton rancangan Didik TV KPM bagi slot mendengar atas. Dan mesti rakan-rakan semua tertanya apa yang kita nak belajar pada hari ini mengikut lakonan pendek tadi. Tapi sebelum itu seperti biasalah Kak Pika nak ingatkan semua ya janji pastikan amalkan SOP aa, dan juga kebersihan anda kerana kita masih belum menang menentang COVID-19. Kalau keluar daripada rumah, ingat cegah 3S iaitu sesak sempit dan sembang dekat. Okey adik-adik semua. Baiklah, sebelum kita memulakan aa, pembelajaran pada hari ini, jom kita perkenalkan dulu guru kita pada hari ini iaitu Cikgu Tuan Juhaida Tuan Muhammad Amin. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam Fika. Apa khabar? Baik, Alhamdulillah. Fika sihat? Sihat, cikgu. Alhamdulillah, cikgu. Cikgu merupakan guru kanan sains dan matematik daripada SMK Sri Titi Wang Sekuala Lumpur. Cikgu dah berapa lama mengajar sains dan matematik ni? Okey, saya mengajar pengalaman mengajar 19 tahun. 19 tahun, uh -huh. cikgu. Lama juga. Sangat beruntung anak-anak murid cikgu. cikgu. Ah, Seperti yang kita lihat tadi, sebenarnya dengan duit shilling emas ni dan juga ah, gelang emas ni, cikgu, kita nak belajar apa, cikgu? Okey, kita okey, kita nak belajar hari ni uh -huh. berkait dengan apa yang cikgu bawa ke studio ni. Oh ya ha -ha. ke? Ha, okey, kalau Fika tengok kat situ ada uh -huh. gelang emas, ada duit syiling emas kan? Betul cikgu. Okay, so kita nak belajar hari ni tentang aloi dan juga logam tulen. Oh, aloi dan logam tulen. Mm -mm. Okey, cikgu baiklah. Dan uh, saya uh, pasti ramai rakan-rakan uh, dan murid-murid di rumah sekarang ini sedang menonton dan uh, seronok nak belajar apa yang kita nak uh, Terukai pada hari ini. Tapi sebelum tu cikgu apakah hasil pembelajaran kita? Okey baiklah cikgu tunjuk dulu eh. Ya cikgu okay, silakan. Hasil pembelajaran kita untuk hari ini ialah... Okey kita ada empat hasil pembelajaran. Uh -huh. Okey yang pertama ialah mentakrif dan menyenaraikan jenis aloi, komposisi dan juga sifatnya. Okey yang kedua membanding ciri aloi dengan logam tulennya seperti kekerasan dan ketahanan terhadap kakisan. Uh -huh. Yang ketiga menghuraikan penggunaan aloi dalam kehidupan seharian. Dan yang keempat, membina model susunan zarah dalam logan tulen dan juga aloi. Ada oh, empat, okay. Kika? Ada empat ya, Cikgu. Uh -huh. Hmm, kita cakap pasal uh, sains, kita cakap pasal SOP sebentar tadi tapi uh, kita mesti amalkan uh, juga SOP uh, dalam studio tu. kita. Jadi persilakan Cikgu Johaida okay, untuk makan. Okey, saya sanitize jalan. dulu ya. Ya, Cikgu. Okay. Dan Terima Kasih, Fika. Uh, Kak. Kak Pika juga untuk memakai gel pembasmi kuman. Jadi dengan tujuan itu, kita dapat kekakan keselamatan dan juga kesihatan dalam studio kami. Okey, baiklah cikgu. Ha, cikgu uh, ada nak cikgu. bagi Fika ni. Ha, ya. Yeah, saya Boleh? rasa ada aktiviti sikit kita nak buat kan? Okey, cikgu akan cuba bagi bagi kat Fika satu sudu ni. Okey, okay, cuba a uh, Fika bengkokkan sudu ni. Bengkokkan cikgu? Ha. Betul kena bengkokkan ha, ni. Betul ni. Okey, saya cuba eh. Boleh tak? Hmm, cikgu. Ha, okay, ah, bengkokkan, kan? Okey. Sekarang cikgu bagi pula sudu yang kedua ni. Okey. Saya okay, cuba yang tu eh. boleh letak dulu. Alright, cikgu. Yang ini sudu yang kedua. Okey, boleh <tuh> tak bengkokkan? Macam tak boleh je cikgu. Okey. Alamak, ketat sangat. Okey, memang hmm. tak boleh pun Fika. fikir. Yeah. Sebab uh, sudu yang pertama yang cikgu bagi Fika tadi tu dibuat daripada besi. Oh. Besi adalah salah satu contoh logam tulen. Okay. Manakala sudu yang kedua tu pula dibuat daripada keluli nirkarat. Kelulinir karat Kelulinir karat ni adalah sejenis aloi oh. Aloi ni dia lebih keras daripada logam tulen Oh jadi ha. yang uh, sudu pertama ni ialah logam, jadi ha, logam tulen Jadi dia lebih tulin. lembut ya, Dia lebih o. lembut Okey, baiklah itulah terjadinya boleh dibengkokkan. Boleh dibengkokkan dan dan yang keluli nirkarat tu tak boleh dibengkokkan. Cikgu kalau contohnya uh, sudu yang uh, logam tulen ni dia lagi tebal masih boleh dibengkokkan juga. Ya, yeah, masih boleh dibengkokkan. Oh. Uh, dia maksudnya uh, bila ada daya dikenakan zarah-zarah uh, uh -huh. atom dalam sudu tu dia boleh menggelongsor sebab oh. dia lebih lembut. Dia hanya ada satu jenis zarah sahaja. Okey, hmm. baiklah. Okey, seperti yang cikgu ju sebutkan juga tadi, kita ada empat hasil pembelajaran pada hari ini, ya cikgu? Aa, dan saya uh, pasti ramai murid-murid uh, di luar sana sudah bersedia untuk sama-sama belajar dengan Kak Pika. Tapi cikgu, apakah aktiviti pertama, mungkin eksperimen pertama yang kita akan uh, terukai pada hari ini, cikgu? Okey, baiklah. Okey, untuk tahu lebih lanjut, okey, uh, aktiviti pertama uh, yang kita akan buat hari ini ialah untuk uji kekerasan... Uh, yang mana lagi keraslah antara aloi dengan logam tulen? Okey, okay. cikgu cakap pasal logam tulen ni, eh. adakah emas-emas di depan saya ni aloi ataupun logam tulen? Okey, ha, nanti kita tengok lepas ni. Oh, kita <laughs> kena tengok dulu dan membuat eksperimen <laughs> untuk menentukan sama ada ciri-ciri uh, logam tulen dan juga uh, aloi. ya, tapi sebelum itu rakan-rakan uh, semua kita akan berehat dulu. Bagi rancangan Didik TV KPM slot menengah atas jumpa ada kejap lagi. lagi slot menengah atas dan hari ini kita fokus kepada mata pelajaran sains seperti anda lihat Kak Pika sudah pun memakai uh, kod uh, lab dan juga seperti cikgu Ju juga dan cikgu sebentar tadi cikgu telah menerangkan uh, sedikit sebanyak tentang alloy dan logam tulen dan sebenarnya dua uh, komponen ini sangat berbeza dari segi ciri-ciri dan mungkin contohnya dan juga atom-atom yang aa, membuatnya dan untuk tujuan itu cikgu jom kita aa, teruskan dengan pembelajaran kita. Okey baiklah. Mm -hmm. okay, terima kasih Shafika. Okey tadi Fika ada tanya kan ada kaitan tak duit syiling emas tadi tu kan? Mm -hmm. Okey so jawapannya memang ada kaitan. Ada. Okey kita tengok kat sini. Okey kat sini cikgu ada bawa jadual berkala unsur. Okey jadual berkala unsur ni dia ada menempatkan semua unsur-unsur yang dijumpai dalam muka bumi kita. Okey. Okey, jadi kalau Syafiqah tengok, ada tak emas dalam ni? Hmm, unsur logam ha, emas, Syafiqah. Ada cik tak? Saya rasa macam... Hmm... Ha, mungkin Syafiqah pasti. tak jumpa sebab ha -ha. dia ada nama lain dia. Yeah. Okey, emas. Okey, nama sign dia adalah aurum. Oh, Okey, yeah. simbolnya ialah AU. Oh. Okey, ni adalah emas. Okey, okay, maksudnya emas tu wujud secara semula jadi dalam muka bumi kita. Okey, hmm. begitu juga dengan besi. Besi tu mm -hmm. yang uh, paku besi tadi uh, yang sudu besi tadi yang okay. boleh dibengkokkan tu mm -hmm. okey nama saintifiknya ialah ferum Ferrum okey ferum okey ferum tu adalah besi aurum tu adalah emas mm -hmm. dan apa lagi uh, logam yang kita tahu yang uh, biasa dengar yang kita biasa dengar kuprum okey kuprum mm -hmm. okey betul ni kuprum kuprum tu adalah copper mm -hmm. uh, dalam bahasa biasa dia ialah tembaga uh, cikgu pun yeah. ada bawa contoh tembaga oh. okey kalau uh, Fika boleh tengok ni adalah satu contoh acuan kuih kuih bunga ros yeah, okey dia diperbuat daripada tembaga hmm. okey so tembaga ni juga merupakan uh, logam tulen okey okey jadi kebanyakan jadual bekalan ni unsur-unsur dalam jadual bekalan ni terdiri daripada logam dan juga bukan logam Okey. Okay. Jadi bagaimana kita nak lihat yang mana satu bukan logam dan juga yang logam cikgu? Okey, baiklah. Okey, a uh, dari kumpulan 1 dia ada 18 kumpulan. Okey, kumpulan 1 hingga 13, okey, hingga ke sini ni adalah logam. Kumpulan 14 hingga 18 adalah bukan logam. Okey, okay. baiklah cikgu. Jadi, okey, so hari ni daripada logam tulen ni, uh -huh. kita uh, manusia mencipta alloy. Okey, alloy ni uh, dicipta, okey kita tengok eh definisi untuk alloy. Alloy ni merupakan campuran beberapa jenis logam ataupun campuran logam dengan bukan logam hmm. yang mana logam adalah unsur utama. Okey, dia ada peratusan tertentulah untuk membina alloy tersebut. Dan proses untuk menghasilkan alloy ni dinamakan pengaloyan. Pengaloyan ialah proses untuk menghasilkan alloy. Okey, okay, kenapa Okey, kenapa ya Fika? Mm -hmm. Dia ada empat tujuan utama kenapa kita nak hasilkan alloy. Okey, yang pertama sebab kita nak tingkatkan kekuatan dan kekerasan logam. Oh. Sebab kita tahu kalau logam tulen tu dia lebih lembut. Macam seperti yang kita boleh lentur tadi. Ha, macam boleh bengkokkan sudu kan? Okey, ataupun yang Fika jumpa rantai tadi kan, Betul. gelang tadi tu. Mm -hmm. Okey, ni emas ni, dia adalah emas, dia ada peratus dia. Okey. Emas yang digunakan untuk membuat uh, barang perhiasan wanita ni adalah emas 916. Okey. Okey, maksudnya dia mengandungi 91.6% emas. Mhm. Mm ah dan bakinya adalah logam lain yang oh. dicampurkan untuk menjadikan uh, barang kemas ni lebih kuatlah. Jadi aa, lebih tahan lasak. Yang utama unsur logam tu masih yang utama. Ah, logam ut logam tu merupakan unsur yang utama dalam alloy. Okay. Okey? So, aa, meningkatkan kekuatan dan kekerasan logam, mm -hmm. menjadikan logam lebih berkilat menarik. Uh -huh. Okey, menambahkan jisim dan ketumpatan logam serta menjadikan logam lebih tahan kakisan. Maksudnya lebih tahan karat, tidak okay. mudah berkarat. Uh -huh. Okey. jadi kita dah belajar secara teori, kita mestilah buat aktiviti. Betul hands -on, cikgu. Mhm. Kan? Uh -huh. Okey. Jom Fika, kita buat sama-sama tau. Okey. Okay, mari. kita akan buat satu eksperimen, uh -huh. okay, untuk menguji uh, alloy ataupun logam tulen yang lebih keras. Okey. okay, nanti Baiklah. Fika bantu cikgu untuk tulis Isikan, uh, isikan maklumat di sini maklumat ya cikgu eh. okey okey so kita akan gunakan eh okey hipotesis untuk eksperimen kita ialah untuk membandingkan mana yang lagi keras okey okey antara uh, alloy kita akan gunakan a uh, loyang okey sebagai alloy blok loyang dan juga blok kuprum okey blok kuprum ni adalah logam tulen okey dan kita akan gunakan a uh, alat untuk menguji kekerasan pembaris pemberat Okay, dan juga bola keluli. Bola keluli ni pun dia ada pelbagai saiz. Okay. So kita kena uh, standard kan, kita kena malarkan. Pemboleh ubah yang dimalarkan ialah saiz bola keluli. Okay, diameter dia. Kita tengok eh kat sini dia ada saiz yang besar uh -huh. dan ada saiz yang kecil. Okey, dan juga uh, kita kena malarkan juga pemberat. Berapa uh, berapa kg? Okey. Okey. Jadi langkah dia mudah sahaja. Mula-mula kita akan gunakan blok kuprum. Uh -huh. Okey. Kita kena masukkan bawah ni. Wah, cikgu. Adakah kita akan menjatuhkan blok besi tersebut? Aa, betul. Kita okay. akan jatuhkan. Uh, pemberat ni uh -huh. ke atas bola keluli yang kita letakkan di atas uh, blok kuprum tadi. Cikgu, apa tujuan bola keluli tersebut? Okey. Tujuan bola keluli tu ialah untuk uh, bila kita jatuhkan pemberat ni, uh -huh. uh, bola keluli tu akan meninggalkan lekuk pada permukaan blok ni lah okay. Jadi kita kena kira diameter blok ni. Ah ha, sebab kita cikgu. nak uji kan mana lagi keras kan? Hmm. Uh -huh. Okey. Jadi, satu lagi pemboleh ubah dimalakan ialah jarak antara pemberat dengan bola keluli ya. Okay, so cikgu. yang ni cikgu akan naikkan 40 cm eh. Okey cikgu. Kita bagi countdown di situ ya eh, cikgu. Ha boleh. 1 2 ya eh. Sekejap. Ah cikgu. Okay, boleh. Okey. Boleh cikgu bersedia. 1 2 3 cikgu. Okey. Ah ha, dia kuatlah sikit bunyi dia kan. Kejut saya. Okey. So kita ambil angkat balik. Okey. Okey keluarkan bola keluli tu. Okey kita tengok pada blok kuprum. Uh -huh. Okey dia akan ada lekuk yang terbentuk pada blok kuprum tersebut. Ah. Okey. Jadi pelajar kena ukur diameter lekuk bukan kedalaman tapi diameter lekuk tersebut. Okey okay, kita ukur menggunakan pembaris. Uh -huh. Okey Fika 0.3 yeah. cm. 0.3 ya. 0.3 cm. Cikgu boleh tunjukkan pada kamera kita. Okey. Uh -huh. Ha, ukur dengan pembaris eh. Okey. Okay. 0.3 cm. Okey. Okay, okay. okay. okay, okay. Boleh nampak eh? Ya cikgu. Alright. Mm -hmm. Okey so. Bila kita buat eksperimen. Kita kena ulang eksperimen. Untuk dapatkan bacaan yang tepat. So okay. kita akan gunakan blok yang sama. Mm -hmm. Tapi make sure kita uh, bahagian yang lain lah kena pada blok ni ya. Baiklah cikgu. Ha, jangan kena pada bahagian yang sama lekuk tu ya. Mhm. Mm kita akan ulang kita? ulangan eksperimen yang biasa kita buat cikgu. Okey, kita akan ulangkan 3 kali. 3 kali okay. ya. Okey. Dan 3 kali mesti sama. Pemberat ni sama. Mm -hmm. Ketinggian, ha, pun, ketinggian sama. pun sama. ketinggian pun sama 40 cm. Okey, cikgu lepaskan ya Okey cikgu. Okey, 1 2 3. Okey. Okey, dan macam tadi juga kita akan ukur Diameter blok yang kedua. Alright. 0.3 juga. 0.3 juga eh. Heeh. Mm -mm. Okey cikgu. Okey masih 0.3. Mhm. Mm Okey. Kita ulang lagi. Lagi okay. satu kali. Ha ya, lagi cikgu. satu kali untuk blok ni eh. Okey, make sure dia kena pada bahagian yang berlainan eh. Mhm. Mm okay. Ketinggian yang sama dia. Ha, mesti ketinggian juga... 40 cm eh. Okey. 40 cm. Okay. Okay Wah Wah, wah, wah Hentaman ha, tu memang kuat eh Ya, yeah, betul Kalau cik kat makmal Eksperimen ni pelajar suka buat Okay, suka-suka mm -hmm. Tapi takut juga Sebab dia takut terkena tangan kan Ya, yeah, betul Okay, cik so cik. memang kena ambil langkah Jaga-jaga lah ha, Keselamatan Keselamatan mm Hmm Okay, 0.3. 0.3 uh -uh. juga. So senanglah dah dapat terus bacaan purata kan? Ah, ya. Yeah. Okey, semua 0.3. Kerana semua sama, purata dia pun akan jadi 0.3 sebenarnya. Okey, baik. Letak kat bahagian yang masih tak ada tanda lekuk. Ambil bola keluli. Uh -huh. Okey, dan kita akan jatuhkan pemberat ni pada ketinggian yang sama, 40 cm eh? 40 cm, okey. Okey. Uh -huh. So 1 2 3. Okey. Okay. dan okey dah dapat jadi okay, uh, loyang yang ni ialah alloy ya cikgu ha loyang ni adalah sejenis alloy uh -huh. okey so okay. cikgu Apakah akan bacaan ni, cikgu bacaannya okey boleh nampak ke uh hmm -huh. okey okey cikgu saya bacakan ya 0.2 cikgu ha ya yeah, betul uh -huh. 0.2 okay. cm jadi itu yang pertama. Ah itu bacaan yang pertama. So okay. kita ulang. Okey, apa-apa eksperimen pun bila kita buat di makmal memang kita akan ulang 3 kali. 3 kali ya cikgu. Kenapa tak 4 kali, 5 kali cikgu? Okey, boleh. Kalau kita ulang banyak pun boleh, mm -hmm. tapi biasanya aa, kalau di makmal tu kita sempat 3 kali lah mm -hmm. sebab okay. masa kan. Okey. Okey, kekangan masa. Okey, 40. Mhm. Mm Okey. Ini adalah bacaan yang kedua untuk loyang cikgu. Okey. Hmm. Alright. Okay. Bacaannya cikgu hmm. ialah 0.2 juga cikgu. Ya, yeah, betul. 0.2. Hmm. Okey. Okay. Dan last sekali. Okey, last sekali. Yang terakhir. Okey, yang terakhir. kita mengukur kedalaman ya cikgu bukan diameter ni Aa, kedalaman. Ah kita ukur diameter. Diameter ha, bukan, bukan, kedalaman, kedalaman eh. Okey. Okey. Okey, last. Ah ha, uh, bingitlah sikit kalau time buat eksperimen ni kan. <tuk> Okey, okay, bacaan terakhir kejap. Mm -hmm. Okey, bacaan terakhir. Okey. Itu dia 0.2 juga cikgu. Ya, yeah, betul 0.2. Hmm. Okey. Okey. Jadi, mm -hmm. okey bacaan puratanya sama juga cikgu. Sama eh juga. Okey, jadi daripada situ mm -hmm. kita nampak diameter yang mana lebih besar? Uh, kalau dari uh, catatan kita ni kuprum cikgu. Ah, ha, kuprum. Okey hmm. sebabnya uh, kuprum tu adalah sejenis logam tulen. Hmm. Dia lebih lembut daripada aloi. Okay. Sebab tu diameter lekuk yang terbentuk tu adalah lebih besar daripada alloy. Baiklah cikgu. Okey kat bawah tu uh, Fika hmm. ada contoh macam mana nak kira lekuk tu. Oh kira. Ha, tapi dah ha, tapi cuba uh, Fika kira. Okey. Dia dah ada pembaris sekali tu kan. Ya. Yeah. Kalau dari sini uh, 2 cm 7 cm. jadi kat sini akan jadi 5 cm. Ha cikgu. betul. fikir okay. tulis 7 tolak 2 lah. Alright. Okay. 7 tolak 2 cm ialah Ha tu contohlah. Okey sekiranya pelajar tak nampak dengan jelas kan lekuk pada uh, apa? Blok tadi, jadi hmm. biasanya kalau yang dalam soalan peperiksaan, dia akan keluar dalam bentuk macam tu. Dia akan bagi gambar rajah lekuk dan pelajar perlu ukur okay. menggunakan pembaris. Baiklah Cikgu, mm -mm. setelah murid-murid seperti saya juga pada hari ini membuat aa, jadual dan mencatatkan data yang kita dapat daripada tiga ulangan eksperimen kita, biasanya kita akan dapat berapa markah Cikgu yang Cikgu nak bagi dekat okay. kelas kita pada hari ini? Okey, biasanya uh, kalau murid berjaya melakukan eksperimen, uh -huh. okey dan berjaya membuat laporan, perbin, uh, dan juga menjawab soalan-soalan perbincangan daripada uh, data yang diperolehi, ah okay. uh, murid tersebut berjaya mendapat TP5 dan TP6 lah. Wah. Wow. Okay. Uh. Okey. Okey, cikgu. Okay. Dan Baik. dia boleh explain pula, contohnya pelajar tu boleh jelaskan mengapa uh, keputusan dia dapat macam tu. Ha uh, okey, uh -huh. dan langkah-langkah keselamatan. Itu ha, okay. memang akan dapat tipik 6 dalam PBD Baiklah cikgu hmm. ha, Dan juga dalam eksperimen ini yang saya tengok Kena ada uh, uh, yang dimalarkan ya ha -ha. Seperti pemberat uh, beratan dia Dan juga uh, jarak antara uh, yang diangkat dan dijatuhkan Ya yeah. okay. Maksudnya dia ada uh, Dalam eksperimen ini tadi ada tiga mm -hmm. lah Pemboleh ubah yang dimalarkan mm -hmm. Iaitu saiz bola keluli Saiz bola keluli uh, Jarak antara uh, pemberat dengan bola keluli Jarak Dan juga jisim pemberat ini sendiri Okey uh, kalau kita guna 2 kilogram, maksudnya hmm. sepanjang eksperimen tu kita kena guna 2 kilogram. Okey, ha. baiklah cikgu. Okey, dan aa, seperti aa, yang kita lihat, aa, sudah jelaslah yang kita nampak aloi dan juga logam tulen ni perbezaannya logam tulen lebih lembut ya cikgu? Ya, yeah, betul. Ha, Jadi so, um, kesimpulan untuk eksperimen ni, uh -huh. hipotesis kita tadi tu diterima tak? Diterimalah cikgu. Okey, hipotesis kita diterimalah bahawa hmm. aloi lebih keras dan kuat berbanding logam tulen. Okey baiklah dan seterusnya selepas ini cikgu sudah pasti kita akan ada lagi aktiviti dan juga eksperimen yang akan menentukan lagi apa perbezaan alo ini yang membuatkan dia sebagai sesuatu yang kuat dan juga mungkin yang cikgu sebut sebutkan tadi berkilat nampak mm -hmm, lebih menarik kan? eh menarik kan ah dengan tujuan itu murid-murid jangan ke mana-mana kekalkan bersama pen dan juga buku nota anda kita akan kembali selepas ini bagi slot menengah atas Intro Navy, KPM Semua anda masih lagi menonton rancangan Deddy TV bagi slot menengah atas dan hari ini kita fokus kepada mata pelajaran sains dan sebentar tadi kita telah pun membuat satu eksperimen menguji kekerasan alloy berbanding dengan logam tulen menggunakan kuprum dan loyang dan kali ini pula kita nak buat apa ya Oops Alamak, Alamak terjatuh cikgu. Baru je nak buat eksperimen menggunakan domino ni cikgu. Tak um, apa, Fika, tak apa. Ya cikgu dan uh, saya rasa kan mungkin domino ni kita nak rangka untuk sesuatu yang berkaitan dengan eksperimen kita pada kali ini cikgu. Ah ha, betul. Sebenarnya hmm. memang berkait pun. Cikgu nak terangkan tentang susunan atom Oh susunan, ha, susunan atom dalam uh, logam tulen dan juga dalam alloy. Okey cikgu. Okey so kita tengok Uh, yang first tadi yang mula-mula sekali ialah tentang uh, susunan uh, atom dalam logam tulen. Okey, macam blok domino tadi. Mm -hmm. Okey, uh, dia mudah tadi kan bila tersentuh satu je terus, terus jatuh, jatuh. kan. Okey, dia macam menggelongsor mm -hmm. sebab susunan dia teratur. Okey, so samalah macam dalam logam tulen. Mm -hmm. Okey, susunan atom dia adalah teratur, rapat dan juga berlapis-lapis. Mm -hmm. Okey, macam dalam gambar ni. Okey, jadi kalau dikenakan sedikit tekanan, okey, contohnya cikgu ambil yang ni eh. Okey. Okey, bila dikenakan sedikit tekanan, okey, dia boleh bergerak atau Fika Oh. Ha, bila kita kenakan sedikit tekanan dia bergerak. Oh. Okey? Ha, dia menggelongsor. Menggelongsor. Ha, dia menggelongsor eh. Okey, dia menggelongsor. Sebabnya susunan dia tu semua sama saiz dan sama ha, saiz sama saiz dan ha, secara teratur. teratur. Okey. Okey. Okay. Jadi, itulah sebabnya bila kita hasilkan alloy, mm -hmm. alloy tu adalah satu logam yang lebih keras dan kuat kerana kita boleh lihat susunan atom okey oh. ha dalam alloy dia berbeza hmm. okay, sebabnya dia ada dua uh, saiz yang berbeza hmm. kerana okay, dia adalah campuran beberapa jenis logam hmm. ataupun campuran logam dengan bukan logam okay. tapi logam mestilah jadi uh, sumber uh, apa uh, dia punya yang utamalah okey ha hmm. uh, dia bahan utama dia betul cikgu hmm, jadi bila kita kenakan daya ke apa semua pun dia susah untuk bergerak sebab dia tidak tersusun secara apa teratur kan teratur. Ha, dan dia ada saiz yang berbeza dan nah, kalau contohnya saiz dia berbeza macam tu maknanya seperti cikgu cakap dia tidak mudah menggelongsor ha, dia tidak mudah menggelongsor okey oh. okay, sebab itulah alloy itu lebih keras berbanding dengan logam tulen logam tulen ha, lebih okey okey okay. uh, kalau kita kaitkan tadi yang mudah menggelongsor tu uh -huh. sebab itulah dia adalah bersifat mulur dan boleh ditempa mulur ni maksudnya dia boleh ditarik Menjadi wayar. Oh. Ha, Okey. Kerana okay. sifat dia yang lembut tu. Okey maksudnya. Logam tuli ni dia ada pelbagai bentuk lah. Mungkin boleh dalam bentuk. Uh, blok macam ni. Yeah. Dan boleh juga dijadikan bentuk wayar. Okey. Okey jadi. Uh, cikgu ada video. Okey nanti kita boleh tengok sama-sama. Macam mana murid nak buat uh, simulasi untuk model alloy di rumah. Oh. Menggunakan plastisin dan juga pasir. Wah menarik tu cikgu. Ha, jom kita tengok sama-sama. Okey jom. Hai semua. Okey, bersama-sama cikgu hari ni kita akan buat simulasi model alloy. Okey, kita akan gunakan bahan-bahan seperti plastisin dan juga pasir. Okey, jangan ke mana-mana. Jom kita buat sama-sama. video tersebut saya telah melihat juga bila kita bersatu kita lagi teguh ada tak unsur di situ okey so kalau kita tengok yang mm -hmm. pertama tu plaster sin sahaja mm -hmm. yang kedua tu plastisin tu dicampur dengan pasir, pasir betul? jadi bila murid buat aktiviti tersebut dia akan rasa bila tarik tu mm -hmm. okey yang bercampur dengan pasir tu dia agak susah untuk diputuskan Okey uh, dan bila uh, kita dah putuskan okey kita tengok uh, permukaan yang plastisin yang dah diputuskan bercampur mm -hmm. pasir tu tengok dengan kanta pembesar kita akan nampak contoh macam ni lah. Okay, sebab adanya atom-atom asin dalam tu kan yeah. uh, pasir dah bercampur dengan plastisin okay. uh, so maksudnya itu adalah antara aktiviti lah yang murid boleh buat di rumah mm -hmm. untuk dapatkan bayangan macam mana sebenarnya struktur atom uh, untuk Alloy dan juga logam tulen. Oh jadi betul lah yang uh, cikgu sebutkan tadi uh, bila logam tulen ni dia lagi mudah ditarik-tarik ha -ha, ya. ha -ha, mudah boleh jadi bentuk dawai okay. semua kan. Okay. Ha -ha. Ah, saya pasti ramai murid-murid yang sedang menonton ni dia akan membuat eksperimen yang sama juga di rumah untuk tengok sendiri dengan hmm, kanta. Hmm. bahan-bahan pun mudah kan. Mudah dan uh, mana yang lagi mudah untuk ditarik okey. Bila okay. cikgu jus seterusnya? Okey, uh, sebelum tu yang pasir tadi tu uh -huh. kalau kita tambah lagi banyak pasir yeah. lagi keras uh, plastisin tu lah Bila oh. bercampur dengan pasir tersebut Okey. Okay so okay, Ada satu lagi video Ya yeah, cikgu okay, Video ni kita nak Kalau tadi mm -hmm. uh, eksperimen pertama tadi Kita uji tentang kekerasan aloi mm -hmm. Okay video kedua ni Kita nak uji Aloi tu lebih tahan kakisan Lebih tahan karat Berbanding logam tulen Okey, cikgu uh, Jom tengok sama-sama Jom Hai semua, Assalamualaikum dan salam sejahtera Bersama cikgu, cikgu Tuan Johaida Hari ini kita akan belajar tentang sains tingkatan 4 bertajuk alloy Kita akan buat satu eksperimen untuk mengkaji kakisan terhadap alloy dan juga logam tulen Okey, cikgu akan tunjukkan bahan-bahan yang akan kita gunakan untuk hari ini ialah Ada dua jenis paku iaitu paku besi dan juga paku keluli kita akan gunakan dua tabung uji silinder penyukat dan juga air serta rak tabung uji Jangan ke mana-mana Aidah itulah antara lagi satu ciri-ciri istimewa alloy ya cikgu. Ha ah -ha, ciri-ciri tujuan kita hasilkan alloy tu. Mm -hmm. Okey kita nak hasilkan logam yang lebih tahan kakisan, okay. tahan karat. Okey okay, cikgu ada bawa pun. Okey keputusan eksperimen secara... yang dah dibuat tu selepas mm -hmm. seminggu kita akan dapati tabung uji yang mengandungi paku besi ni dia berkarat. Mm -hmm. Kita nampak ada lapisan berwarna perang. Mm -hmm. Okey itu adalah karat ya. Eh? Okey manakala paku besi, uh, tabung uji yang mengandungi paku keluli tidak berkarat. Mm -hmm. Okey sebab paku keluli tu dia adalah aloi so dia tahan karat. Okey? Ha, Kalau sebab... kita biarkan lagi lama ya cikgu. Ah ha, lagi lama. Sama ke penghasilan dia mungkin lagi berkarat dan uh, bagi uh, keluli dia akan lagi bertahan seperti itu okay. ya. Okey. Uh, kita uh, seperti yang kita tahu uh -huh. uh, kita ada ejen uh, pengaratan. Okey, ejen pengaratan yang utama yang ada di sekeliling kita ialah air dan juga oksigen. Ya. Yeah. Uh, air dan oksigen kedua-duanya ada dalam udara kita. Okey jadi kalau paku besi ni selepas dua hari pun kita dah nampak dah pengaratan. Uh -huh. Okey, paku keluli dia akan berkarat juga tapi dia dengan kehadiran ejen lain, ejen pengaratan lain contohnya seperti asid dan juga garam. Ah oh. ha, contohnya bangunan yang dibuat daripada keluli uh -huh. yang terletak berhampiran dengan pantai uh -huh. kan jambatan ke apa yang berada di uh, berhampiran dengan pantai uh -huh sebab air laut kan dia ada kandungan garam yang tinggi. Betul cikgu. Okey, so kandungan garam tu dia akan tersejat dalam udara. Uh -huh. uh, jadi dia akan menyebabkan bangunan-bangunan yang dibuat daripada uh, logam ni uh -huh. dia akan terkakis. Oh akan haa. jadi juga tapi, haa, tapi mengambil dia masa lah, mengambil masa yang lama oh, berbanding kalau... dengan logam tulen. Okey oh, okay. baiklah Cikgu haa. kalau hujan asid pun boleh memainkan peranan. Ah hujan asid pun sama. Hmm. Ah pandai Fika. <laughs> okey hujan asid pun boleh menyebabkan kakisan pada bangunan yang diperbuat daripada logam. Okey cikgu. Okey okay, oh, dan uh, sebelum terlupa okey hmm. paku besi tadi yang kita masukkan ke dalam kedua-dua tabung uji ni kita perlu bersihkan dahulu menggunakan kertas pasir. Oh. Ah Kalaulah ada orang yang tak tahu kan kertas basi ni macam mana. Okey. Ni sekeping lah. Tapi cikgu akan potong dia kecil-kecil lah. Macam ni. Okey. Okey. Kita kena bersihkan dulu permukaan paku besi tu. Untuk buang uh, lapisan oksida yang ada pada permukaan paku tu. Oh, aa, baru okay. kita masukkan dalam tabung uji. Jadi maksudnya itu antara untuk dimalarkan ya cikgu aa, supaya itu tak ada kepelbagaian lah. ha -ha. yang dimalarkan di adalah aa, paku besi dibersihkan. Mm -hmm. Okey, yang dimanipulasi adalah jenis paku besi. Jenis paku aa, besi. mesti berbeza. Mm -hmm. Jenis paku, sorry. Maaf. Okey, maksudnya paku besi satu, paku keluli satu. Betul. Okey. Okey, so sekarang kita nak tengok contoh-contoh alloy. Okay. Ya, boleh cikgu pergi ke sana? Cikgu. Silakan cikgu. Okay ni. Okey. Uh -huh. Kalau semua boleh nampak kat sini, okey, ni adalah contoh-contoh alloy dan kegunaannya. Uh -huh. Okey, so uh, cikgu ada sebut tentang keluli, tentang uh, apa ni? Uh, keluli loyang, uh, loyang uh -huh. keluli nirkarat kan? Yeah. Okey, so uh, ni ya, eh. kalau keluli, dia diperbuat daripada campuran besi dan juga karbon. Okey? Ah, uh -huh. uh, okey, kalau keluli nirkarat, stainless steel Okey, diperbuat daripada besi, kromium, nikel dan juga karbon. Okay. Ada empat campuran. Okey, macam aa, kat sini cikgu ada contoh sudu dengan garfu ni. Mm -hmm. Okey, peralatan makan, peralatan memasak, peralatan pembedahan dalam bidang perubatan. Semuanya biasanya diperbuat daripada stainless steel lah. Keluli okay. nirkarat. nirkarat. Okey, keluli nirkarat. Dan aa, kita boleh tengok di bahagian belakang ni mesti kalau yang... Uh, stainless steel dia akan tulis. Mm -hmm. Okey, dia akan tulis. Okey, itu antara contoh kegunaan. Okey, kemudian pewter, pewter diperbuat daripada campuran timah, kuprum dan juga antimoni. Okey. Okey, okay. uh, boleh nampak tak Fika? Mana satu ah, Yang ni, ni? Yang patung ni, boleh nampak oh, tak? Okey, ada dua. Okey, ni adalah pin tudung. Mhm. Mm Okey, pin tudung ni diperbuat daripada pewter. Pewter. Okey, pin tudung eh. Okey so dia lebih cantiklah kan? Oh, betul. Lebih berkilat. berkilat okey, ini adalah contoh-contoh alloy eh. Mm -hmm. Okey, maksudnya barang perhiasan wanita lah. Okey, okay, dan macam-macam lagi ya. Okey. Uh, gangsa. Okey, gangsa diperbuat daripada campuran kuprum dan juga timah. Mm -hmm. Okey, kita ada contohnya bila ada kejohanan sukan, kita ada pingat emas, betul, perak kikgu. dan juga gangsa. Mm -hmm. Okey, pingat uh, gangsa tu adalah alloy lah. Okey, uh, pingat gangsa, okey. Cikgu ada contoh kat sini. Okey. Oh, itu Aa. adalah alloy. Ah, ni adalah alloy lah tempat ketiga ni kan. Okey, okay, pingat perak dia memang biasanya diperbuat daripada 100% perak. 100% perak. Ah, eh, perak tu adalah logam tulen. Mm -hmm. Gangsa ni adalah sejenis alloy. Maksudnya antara dua ni gangsa ni lebih bernilai lah kalau ikutkan sebab dia <laughs> lambat karat dan tahan lama. Okay, Okey, lambat karat. Okey, dan mm. pingat yang yang ramai orang nak ialah pingat emas lah kan? Betul. Okey, pingat emas ni diperbuat daripada emas tulen, ke, Fika? Saya rasa mesti dah jadi uh, all alloy, cikgu. Alloy. Hmm. Okey. Kenapa dia agaknya dia tak buat dengan emas tulen? Sebab saya rasa mungkin satu dia akan jadi uh, mahal dan berat uh, kalau ikutkan uh, bila jadi alloy dia tahan lagi lama lah, cikgu. Okey. Hmm. So, okey. Betul. Dia memang tak diperbuat daripada emas tulen. Hmm. Okey. Kita ambil contoh uh, kejohanan sukan Olimpik uh, Tokyo baru-baru yeah. ni, tahun 2020. Okey pingat emas tu diperbuat daripada logam perak juga mm -hmm. tapi dia sadurkan dengan 6 uh, gram emas. Oh sadur Aa, sahaja. dia sadur sahaja lapisan sebabnya untuk tu saja pun sudah mengambil uh, satu pingat emas tersebut mengambil uh, kos dia adalah 3650 untuk satu tinggi. pingat emas yang hanya disadur 6 gram emas. Mm -hmm. So bayangkan kalau dia buat sepenuhnya daripada emas. Betul cikgu Aa, sebab satu mahal. pingat ni uh, berat dia lebih kurang 600 gram. Ha, jadi masukkan mahal kan? Okay, cik so cik. dia tak buat dengan emas di tulen lah. Mm -hmm. Okay. Okay, ni pun sama. Ni pun contoh. Uh, okay. Contoh uh, apa? Piala ha, ha, piala. Yang piala ni pun buat. piala. Medal semua diperbuat daripada uh, gangsa lah. Okay. okay. Kebiasaannya diperbuat daripada gangsa. Eh. Mm -hmm. Baiklah, okay. Lalu. Loyang campuran kuprum dengan zinc. Mm -hmm. Okey, uh, contohnya macam alatan muzik tombol pintu dan juga kunci. Okay. Ha, kunci diperbuat daripada loyang eh. Mm -hmm. Okey, dan duralumin. Okey, ha, Fika pernah naik kapal terbang? Pernah naik? Okey, kita tahu kan ha, kapal terbang tu diperbuat daripada apa agaknya? Um saya rasa komponen utama dia mestilah besi cikgu. Besi eh. Okey. Hmm okey. Hmm, okay. Sebenarnya tak atau Fika. Bukan. Bukan. Apa, okay, ya, Cikgu? sebabnya besi tu dia punya besi memang logam yang paling banyak digunakan dalam muka bumi kita. Uh -huh. Tapi untuk pembuatan kapal, kapal terbal, a uh, train macam LRT semua tu dia yeah. tak sesuai. Sebabnya okay. satu besi adalah berat dan dia mudah berkarat. Okey, kalau lah badan kapal terbang tu sendiri dah berat, macam mana dia nak terbang dan bawa penumpang? Betul juga tu cikgu. Ha, so hmm. dia akan gunakan logam yang lebih ringan. Campuran dia ialah aluminium. Aluminium. Okey, dia ada empat, eh bahan, aluminium, kuprum, magnesium dan juga mangan. Keempat-empat jenis tu hmm. adalah uh, logam lah. Okey. Okay. Jadi, uh, dia punya keistimewaan ialah lebih ringan, kuat dan juga tahan kakisan. Hmm. Okey, sama juga dengan basikal lumba. Uh, basikal lumba yang dipakai oleh Uh, pelumba negara kita mm -hmm. okey untuk mewakili negara semua tu yeah. kan harga dia mahal kan betul cikgu okey sebabnya diperbuat daripada alloy iaitu duralumin ah ha, dan dia okay. ringan senang ha, nak bergerak begengsen senang boleh lipat-lipat kan betul cikgu Okay. Ah okay. Ha, kalau kat sini juga okay boleh tengok cikgu ada bawa macam okay? ha ni boleh nampak seperti, ke seperti ah bekas hidangan ha, bekas ni bekas hidangan cikgu? ni okey ha, dia biasanya adalah stainless steel lah Okey, mm -hmm. ha dia tak mudah berkarat mm -hmm. dan dia lebih cantik dan berkilat. Ya cikgu. Okay. Mm -hmm. Ha kan kat depan ni pun ada juga duit syiling. Contoh-contoh alloy ya cikgu. Ha a ha, ni contoh-contoh alloy. Okey. Okay. Ni adalah duit syiling uh, Malaysia. Mm -hmm. Okey. Siri kedua dan siri ketiga. Okey, mm -hmm. sekarang ni kita dah pakai duit syiling siri ketiga. Mm -hmm. Okey, yang dicetak di negara kita sendiri ia, uh, iaitu di kilang wang Bank Negara di Shah Alam. Okay, okay. Uh, bermula tahun 2012 uh -huh. kita dah mula menggunakan stainless steel sebagai duit shilling. Yeah. Uh, stainless steel dia lebih ringan, uh -huh. okay? Kalau sebelum tu, okay? Kalau sebelum tu kita banyak gunakan kuprum nikel. Betul cikgu. Uh, tapi harga nikel tu dia lebih mahal, jadi uh, tidak sesuai untuk dijadikan shilling edaran lah, sebab uh -huh. kos tu terlalu tinggi. Yeah. Jadi tak mu, tak mustahil akan datang kita hanya akan cipta duit shilling menggunakan aluminium. Sebab, sebab aluminium lebih banyak dan juga lebih murah Dan hmm. ringan lah ha, Macam gola. duit mainan, Ingan macam duit penting. token tu kan mm -hmm. okay? ha, Ni contoh-contoh lah kan? Dia warna berbeza sebab campuran logam yang membina alloy tu adalah berbeza Ah, ha, cakap pasal uh, campuran mm -mm. logam ni saya ada satu persoalan tapi hmm, cikgu boleh, boleh. kita tunggu dulu selepas ini baru Kak Fika tanya cikgu Ji okey boleh kita akan berehat sebentar dan kembali selepas ini di rancangan Didik TV KPM bagi slot menengah atas jumpa anda kejap lagi D D T V K P. TV KP? bagi slot menengah atas dan hari ini kita belajar sains bagi tajuk alloy dan sempat tadi bersama Cikgu Johaida kita telah menerokai beberapa uh, ciri alloy tu iaitu lebih berkilat, lebih bersifat kuat, tidak mudah menggelonsor atomnya, dia keras dan susah untuk dibengkokkan dan sekarang ini pula uh, seperti anda lihat tadi itu guna negara pun diberbuat daripada alloy iaitu gangsa dan sekarang ini Cikgu seperti tadi yang saya Kak Pika cakap kita ada satu pertanyaan nak tanya cikgu Ju tentang shilling okay. negara kita cikgu bila cikgu sebut mungkin dulu kita gunakan copper lepas tu kita gunakan keluli nirkarat dan sekarang ini dalam masa hadapan mungkin kita akan gunakan aluminium tapi ikutkan campuran alloy ni logam dan bukan logam adakah Peratus campuran dia, uh, dia mempengaruhi kadar uh, senam berkarat tu, Cikgu. Okey. Hmm. Okey, baiklah. Okey. Uh, kalau kita tengok definisi alloy tu sendiri pun ah yeah. uh, mesti campuran tu mengikut komposisi tertentu. Okey. Okey maksudnya dia ada uh, logam utama dia. Mm -hmm. Okey maksudnya logam utama tu kalau komposisinya 90% maksudnya logam itu lebih banyak lah berbanding logam kedua tu. Ah okay. uh, dia mesti ikut komposisi itulah. Ah, uh, okey. Jadi yang lebih banyak logam tu lebih tahan uh -huh. lama daripada uh -huh. berkarat dia uh, ke, uh, bila dah uh, dicampur mm -hmm. memang uh, terus akan jadi lebih tahan karat lebih tahan kakisan berbanding dengan logam tulen tu. Okey baiklah apa-apa hmm. pun dia memang lebih tahan lama berbanding yeah, lebih tahan. logam tulen. Hmm, okay, contohnya macam kuprum. Mm -hmm. Okey kemudian kita jadikan alloy kita campurkan kuprum dengan zinc. Mm -hmm. Ah ha, so alloy yang campuran kuprum dengan zinc tu akan lebih tahan karat berbanding yang logam kuprum tu sendiri. Okey cikgu hmm. baiklah dan uh, sebentar tadi kita pun telah uh, menerakai sedikit ciri berkilat tu cikgu. Dari segi berkilat tu cikgu memang apa-apa campuran logam dan Bukan logam akan menjadikan dia kilat. ke? kah ada uh, komponen tertentu yang menjadikan ia berkilat. Okey, uh, okey. Kalau kita tengok ya uh, logam, uh, secara semula jadinya dia hmm. memang permukaan dia pudar, hmm. uh, kusam. Okey, kusam. Okey. Uh, okay. Bila campuran, bila dicampurkan dengan logam lain, hmm. barulah ciri-ciri yang lebih berkilat, lebih bersinar, hmm. lebih berkilau tu ada. Okey, okay, uh, Maksudnya bila kita jadikan alloy itu Sebenarnya selain daripada untuk menambahkan kekerasan Kita hmm. nak menambah juga uh, nilai rupalah Estetiknya uh, Estetiknya hmm. pada logam tersebut okay. Sebab tu kalau kita tengok kan Pewter semua tu dia cantik Dia dijual oh. sebagai uh, Dihasilkan biasanya banyak barang perhiasan lah Untuk dijual hmm. Okay pewter semua kan Betul seperti uh, gelang emas ah, ni Okay cikgu. Gelang Memang tu, berkilat. emas tu, berkilat hmm. tu, okay. bukan sahaja campuran emas, tapi sebab dia ada saduran kromium. Kromium. Okey, okay. kromium. Logam kromium yang warna putih-putih tu. Oh, okay. yang ini. Dan ia? juga emas putih lah, platinum. Okay. Ha, sebab tu dia nampak lebih berkilau. Ah, okay. Baiklah, cikgu. Okey. Faham, cikgu. Terima kasih. Ha, dan dia lebih tahan lasak lah. Kalau kita pakai emas mm -hmm. okey, emas tu tidak sesuai untuk barang perhiasan. Ia lebih sesuai untuk pelaburan. Macam orang beli emas, shilling emas ataupun jungkuk emas uh -huh. untuk tujuan pelaburan, sesuai. Okay. Kalau kita nak beli emas untuk barang perhiasan, kita uh -huh. beli emas 916. Uh -huh. Sebab dia tahan lasak. Kita pakai harian kan, gelang yeah. rantai kan. Kalau dia lembut sangat, kita tengah masak pun dia boleh putus masuk oh, dalam kuali. Wow. Sebab dia melebur, dia, dia lembik. Dia melebur. Ha, Okey, okay. so, ha. satu info yang sangat penting untuk mereka yang menggemari uh, alatan emas ni. Okey, baiklah cikgu. Seterusnya dalam pembelajaran sains kita pada hari ini, cikgu. Okey, uh, sedikitlah cikgu nak sentuh Boleh tentang cikgu. alloy superkonduktor. Mm -hmm. Okey, alloy superkonduktor ialah campuran beberapa jenis unsur mm -hmm. yang menunjukkan sifat superkonduktor pada suhu rendah. Okey, okay. uh, dia alloy superkonduktor ni dia special, istimewa sebab dia digunakan uh, satu ialah dalam pembuatan landasan kereta api berkuasa tinggi. Mm -hmm. Okey, dan yang kedua ialah uh, mesin MRI ni. Ah, uh, tahu tak mesin MRI? Uh, dia scan satu badan ni, uh, ya, cikgu. yang scan tu kan? Mm -hmm. Okey. Ah, uh, alloy tu juga, superconductor tu juga digunakan dalam pembuatan mesin tersebut. Kenapa perlu ciri-ciri uh, uh, superconductor dalam mesin cik, uh, tersebut, cikgu? Okey, sebab superconductor uh, dia boleh superconductor ni maksudnya dia boleh conduct electricity, eh, mm -hmm. Okey, pada suhu yang tinggi tanpa rintangan. Oh. Ah uh, tanpa rintangan dan tapi dia mesti diletakkan dalam uh, penyejuk lah seperti penyejuknya ialah gas hidrogen dan juga gas helium. Okey uh, jadi contohnya macam dalam... dalam peti ais kita pun mm -hmm. ada bahagian penyejuk belakang tu kan? Ya betul. Ah uh, dalam aircon, dalam uh, microwave mm -mm. Uh, pun ada. Di mana ada sejuk tu ada elemen juga haba yang cikgu nyatakan uh -uh. okay. suhu yang tinggi tu. Uh -uh, sama uh -huh. macam uh, dalam komputer. Okey. Kita perlulah aloi superconductor ni sebab kita nak proses maklumat tu cepat tapi komputer tu tak cepat panas. Baiklah, Cikgu. Ini ha, okay? ha, contoh-contoh kegunaan aloi. Banyak ha, kan? Fakta yang menarik untuk murid-murid di rumah. Jadi harapnya anda mendapat sedikit sebanyak info pada hari ini. Dan untuk mengakhiri rancangan kita sebab kita dah sampai ke penghujung. Kita minta sedikit rumusan daripada Cikgu Juhaida. Silakan, Cikgu. Okey, baiklah. Okey. Cikgu nak rumuskan kat sini ialah alloy tu dia lebih keras, kuat dan susah untuk dibengkokkan hmm. berbanding logam tulen. Alloy ya. juga dia lebih berkilat dan juga tahan kakisan iaitu tahan karat. Contohnya macam keluli. Keluli tu banyak digunakan untuk buat uh, bangunan berkembar Petronas pun um, bahan utamanya adalah keluli. Hmm. Okey? Dia lebih uh, kuatlah dan juga tahan karat. Okey, alloy juga lebih mulur, senang ditempa dan kekuatan regangannya tinggi. Oh, boleh cikgu nak berpantun sikit Sebelum cikgu, berakhir tu Cikgu silakan cikgu Dah lama saya nak dengar cikgu Ju berpantun sebenarnya Okey pantun mm -hmm. cikgu sains lah tapi eh. Cikgu sebelum tu kan Sebelum kita berpantun Dan uh, menunjukkan bakat cikgu pada hari ini, Cikgu bolehkah uh, murid di rumah membuat latihan uh, pengukuhan dan di mana mereka mahu ah, membuatnya? Okey, hmm. boleh uh, mereka boleh uh, merujuk okey, uh, dan mendapatkan latihan ni daripada portal sumberku ah. uh, KPM The 5 eh. okay. Okay. Baiklah, seperti yang tertera di skrin kita dan cikgu, mungkin sebagai penilaian keseruhan uh, bagi mata pelajaran kita pada hari ini mungkin saya seperti murid cikgu pada hari ini cikgu nak bagi uh, keseluruhan markah untuk persembahan saya pada hari ini cikgu silakan. Okey, cikgu boleh bagi tp 6 lah kepada Fika tp 6 cikgu? Ya yeah, tp 6 tu Wah. maksudnya yang paling bagus lah Betul okay, Sebabnya uh, Fika dah uh, apa uh, buat eksperimen sama-sama dengan cikgu hmm. uh, Dah boleh baca uh, apa uh, data tadi kan Boleh baca yeah. uh, dan boleh uh, buat kiraan hmm. uh, Dan boleh juga melontarkan soalan-soalan yang maksudnya Fika dah faham lah hmm. Okay Terima kasih cikgu TV6 tu jangan main-main main-main okay. Baiklah cikgu Seperti yang cikgu sebutkan tadi Cikgu akan mempersembahkan sebuah pantun Untuk Kapika dan juga penonton di luar sana Terima kasih kerana menontonnya semua Dan terima kasih cikgu kerana berkongsi ilmu Dan berada bersama kami pada hari ini Okey cikgu Silakan dengan pantun cikgu Okey okay. Kain batik Selendang batik Okey mari pakai Penuh keikhlasan Emas cantik Puter pun cantik menjadi igawan setiap insan. Wah, oh, cikgu. Sungguh merdu. Okey, murid-murid semua. Terima kasih kerana menonton sehingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Salam sejahtera.